Yo guys and welcome to my video Hari ni aku ada Infinix GT 10 Pro Baru je launch hari ni Dan aku dah guna dalam beberapa hari Untuk tengok dia punya performance And to my surprise Sebenarnya aku tak expect untuk review telefon ni Sebab harga dia macam agak murah Tapi oleh kerana dia je yang bagi harga macam tu Untuk sebuah performance gaming Why not aku give it a try Sebab macam terlalu apa Terlalu tipu lah kan Untuk sebuah telefon yang harga macam tu Performance macam tu And dapat kualiti yang orang lain cakap Macam underrated Tapi aku akan jujur bagi tahu dekat korang Apa kekurangan dia And apa kelebihan dia juga Yang buatkan telefon ni Harga dia sangat-sangat murah First thing first, korang kena tahu pasal dia punya specs untuk telefon dekat sini dia pakai Snapdragon bukan Snapdragon Dimensity 8050. So this is basically a performance punya processor juga tapi dengan 6 nanometer finFET process. So, dia couplekan dengan 8GB RAM. Tapi dekat kotak dia cakap macam up to 16GB, 18GB tu adalah virtual RAM. Pandai marketing daripada Infinix sebenarnya untuk kaburkan mata kau orang dan untuk dia punya storage boleh tahan 256GB tu boleh kata macam minimum punya requirement untuk sebuah telefon gaming 8GB RAM and virtual RAM tu sebenarnya untuk light use je contohnya macam buka social media untuk gaming macam kurang sikit but apa yang kau kena tahu juga adalah dia punya screen so kalau tak ada screen uh, gaming boleh dikatakan bukan untuk gaming centric juga so dekat sini dia actually pakai screen yang agak besar 6.68 ataupun 6.67 inci dengan AMOLED screen dan dia punya refresh rate obviously 120Hz benda yang bukan gaming juga dekat sini adalah dia punya Touch Sampling Rate below 400 Touch Sampling Rate boleh kata benda tu macam okey tapi macam tak prefer sangat untuk sebuah telefon yang diklaimkan sebagai gaming kita cakap pasal dia punya software pula dekat sini untuk dia punya software dia pakai uh, XOS punya UI dan on top of Android 13 so this is the latest punya software and latest punya operating system untuk operate untuk bagi that harga like and aku boleh puji dekat dia orang dekat sini so dia bagi operating system which is quite snappy so aku boleh scroll je 120Hz memang rasa 120Hz and kadang-kadang aku rasa macam dia below that <laughs> aku tak tahu kenapa uh, other than that aku boleh kata dia punya blockware ada tapi tak adalah macam over sangat cuma je dekat sini aku tak suka skin dia and skin dia sebenarnya dia almost paling dekat dengan black shark sebab kalau boleh tengok dia punya icon kau boleh je uh, turn back dekat dia punya normal punya UI but korang nak ke? kalau aku sendiri akan pergi kepada normal UI tapi for the sake of this review aku akan cakap akan gunakan dia punya SOS dia punya UI sendiri untuk prefer dia orang punya pengguna especially benda yang aku agak tak expect juga sebenarnya adalah dia punya speaker uh, it's quite loud tapi dia pakai stereo speaker so dia basically ada speaker dekat bawah dan juga lubang speaker dekat atas ni which is really good kalau korang nak bandingkan Cumanya untuk dia punya base tu macam agak kurang sikit. Aku no complain untuk price range macam ni. Apa yang kau perlu tahu juga adalah dia punya battery capacity 5000 mAh untuk telefon yang obviously 6.67 inci ni. Dia punya size is sesuai sangat-sangat untuk letak. And kita cakap pasal dia punya megapixel pula. Dia punya camera actually ada satu je yang function ataupun dua. That is macro yang 2 megapixel tu which is not important dengan dia punya main sensor 108 megapixel. Uh, macam mana dengan dia punya kamera dulu dekat sini? Aku boleh kata it's really average untuk aku komen sebab dia punya sensor uh, ada problem sikit kadang-kadang dengan software. Dia macam terlalu average untuk komen tapi this is a gaming phone kalau ikutkan. Dia tak ada OIS, dia hanya ada EIS. Apa yang aku boleh komen dekat sini adalah dia punya performance. So, ada orang kata uh, performance dekat Uh, Infinix GT10 Pro really top of the range sangat berbaloi untuk korang dapatkan so aku main game dua je dekat sini that is uh, COD Mobile dan juga uh, Street so dua-dua ni actually memang uh, demanding kind of task untuk perform boleh cakap pasal sebuah gaming mobile untuk tu aku cakap PUBG Mobile ni dia ada pilihan boleh pergi sampai smooth dengan 90fps tapi kalau kau main game lama juga dia akan turun dia punya fps significantly turun lah berbanding yang masa mula-mula korang start so contohnya macam waktu tengah cemas uh, ada ramai orang ring close akan buatkan telefon tu a uh, bit stutter kalau ikutkan Uh, waktu aku tengah main game tu memang guna wifi tak ada interference sangat contohnya macam aku punya speed dekat sini 800 mbps so no other issue kan fiber kot dekat sini so dekat sini boleh tahu yang dia punya performance is a bit low dan aku cuba juga main Carrot Street uh, dekat sini pun performance dia boleh kata agak menurun juga kalau korang main slow tak ada masalah tapi kalau korang main agak tinggi ataupun kalau korang main agak laju aku buat drift tak dapat nak cope dengan dia punya fps dia akan turun betul-betul untuk dia punya performance dekat sini so uh, benda ni actually tak tally dengan kebanyakan review yang aku tengok sebab ni pakai basically Dimensity 8050 boleh kata sebuah processor untuk gaming juga tapi dia punya performance tak tally sangat aku kena turunkan banyak benda to be able to play the games dengan baik kalau tak dia akan jatuh frame dia akan buatkan aku punya game kalah dan sebagainya other than that uh, dia punya touch sampling rate uh, not helping walaupun kalau tinggi pun performance processor dia tak bagus uh, not going to work lah bagi aku lepas tu kita cakap pasal dia punya heat performance uh, dia panas tapi tak significantly panas sangat untuk sebuah telefon yang fokuskan kepada gaming macam aku cakap tapi overall it's good cuma gaming ni korang kena cater korang kena settingkan balik korang punya game tu untuk bagi telefon ni playable. Kalau tak, you have a very difficult time. Jangan expect over sangat. Kau just boleh expect dia main dengan baik je. Tapi aku akan klasifikan dia punya processor dekat sini. Performance wise, it's really a mid-range punya performer. Alright, since aku cakap telefon ni is about gaming. Gaming features apa yang dia boleh bagi dekat aku. So, untuk dia punya software actually memang akan ada toggle untuk set up kau punya apa gaming performance kan so dekat sini akan ada tiga that is macam standard pasal performance pasal ada tengah-tengah equal equal something tapi kau boleh nampak juga dia boleh set upkan a few things contohnya adalah kau punya processor ataupun kau punya GPU performance boleh tengok macam mana and then untuk orang yang nak custom button contohnya telefon ni tak ada untuk custom button tapi Infinix dia bagi korang option untuk custom button dekat atas ni which is volume button so kalau kau nak volume button ni function sebagai apa custom button boleh korang boleh letak atas dan juga bawah cumanya bagi aku macam aku tak boleh tekan butang ni macam mana even jari aku ni panjang juga Aku pun tak boleh tekan. Aku tak rasa average orang akan dapat tekan butang dekat volume up and volume down. And benda ni boleh custom untuk screen down. Maksudnya kalau kau tekan, dia akan tekan certain butang. Tak salah tapi at least dia try. Bagi aku tak function sangat And then Tak lengkap lah Kalau tak ada lampu yang fancy Untuk sebuah telefon gaming kan Belakang ni ada juga Kalau kau nampak dekat sini So this is a lampu Untuk Kalau kau tengah main game ke Dengar lagu ke Ataupun nak custom Sebagai ringtone Ataupun notification contohnya Boleh on kan benda ni And kau boleh dengar lagu juga And dia akan React based on bass Sesebuah lagu tu Dia takkan react dengan Bunyi kuat ke apa ke Tak Dia hanya react through bass sahaja and dia colour, dia basically hitam putih je dan uh, dia ada uh, apa option juga untuk kurang toggle untuk dia display that light sama ada nak macam pulsating setting uh, orang kata breathing dan sebagainya akan ada uh, yang aku suka ataupun favourite aku adalah meteorite uh, bagi lawa yang tu cumanya dia tak serfancy macam sebuah telefon gaming yang lain benda yang aku expect Infinix letak dekat dia punya gaming phones adalah uh, overlay untuk tengok fps tak ada suhu pun tak ada bagi aku benda tu sangat-sangat membantu alright dan puji pasal Infinix GT10 Pro ni apa kelemahan dia Fazli apa yang membuatkan telefon ni dapat tawarkan harga yang agak murah untuk gaming centric uh, untuk korang nak tahulah kan dia tak ada iklan sangat kalau korang download games dia tak macam Xiaomi dulu kan dia dah buatkan telefon tu banyak uh, apps untuk korang guna to be able to get that cheap price uh, dekat sini aku tak ada pengalaman macam tu Uh, dia punya block pun tak adalah macam excessive sangat and apa yang aku boleh komen dekat sini adalah dia punya build quality yes dia punya build quality aku tak nampak satu orang pun cakap pasal dia punya build quality dia terlalu banyak benda yang tak centered untuk orang yang macam OCD <laughs> this one is the nightmare untuk korang contoh lah uh, panel belakang ni dengan uh, frame ni dia tak sekata tau kalau korang pernah pegang phone yang harga RM400 This is the exact one Kau akan dapat kualiti macam tu Lepas tu dia punya frame ni Aku tak rasa dia uh, aluminium Tapi dia rasa solid sikit lah Cuma bila kau tengok kau dapat tahulah Ni macam dia tak berkualiti sangat And then aku cakap tak center tu Cuba tengok sim eject tu dekat sini Aku tak rasa korang akan nampak Tapi kau boleh tengok dekat bawah ni Dia punya 3.5mm headphone jack USB-C speaker tu tak center langsung And then butang ni feel sangat-sangat murah. Benda ni sebenarnya bukan satu benda yang aku patut komplain pun. Cuma untuk korang nak tahu je. Uh, get your heads up. So far dia punya OS support. Tak silap aku ada orang mention satu tahun je. Aku akan get back to you guys. Once dia punya apa uh, brand reply dekat aku. Sebab so far tak ada clear uh, hit lagi untuk macam mana dia punya operating system support setahun ke dua tahun ke yang aku nampak yang aku dengar hanya setahun saja which is ni 13 akan datang 14 tu je alright apa conclusion yang dekat sini Fazli Infinix GT10 Pro patut beli ke tak kalau korang nak sebuah telefon gaming boleh beli yang ni cuma korang kena lowerkan korang punya expectation in terms of dia punya FPS and in terms of dia punya orang kata ketahanan untuk main dengan jangka masa yang lama other than that, it's good dia still pakai 45W charging tau so dia sangat laju tapi dia punya charging brick agak besar dekat sini so ni ialah bezanya dia punya teknologi yang lama dengan teknologi yang sekarang dulu, sekarang kita pakai gun charger yang ni tak pakai gun punya charger nampaklah besarnya dia punya uh, apa? Uh, charging brick dekat situ kan kalau aku nak beli sebuah telefon just untuk gaming je Infinix GT10 Pro ni boleh masuk dalam list je tapi tak berjaya pergi ke check out sebab aku rasa macam dia over claim untuk menjadi sebuah telefon gaming dia pun tak cakap a really mid range kind of performer untuk sebuah telefon gaming kalau dia promotekan sebuah telefon biasa tapi kalau kau nak main game boleh aku akan cakap ya yeah. tapi kalau dia cakap telefon ni memang untuk gaming aku akan cakap tak Okay macam biasa guys leave like subscribe So, so make it smiling and I'll see you guys on my next video. Bye! Tapi bagus lah. Uh, apa yang Infinix buat ni, tak ada lagi orang berani cakap macam ni and package this phone macam ni and harga macam ni. So far it's been fun untuk main, untuk explore Infinix punya OS and dia punya gaming system. Ni adalah percubaan yang baru daripada orang, and aku tengok ramai juga yang macam uh, nak suruh aku review telefon ni. Bye!